Mesyuarat Agung Tahunan Persatuan Alumni Universiti Sains Malaysia kali ke-19 merupakan penanda aras dalam memacu transformasi alumni, khususnya untuk memertabatkan fungsi persatuan sebagai medium penyebaran maklumat mengenai universiti. Mantan Naib Chancellor Universiti Sains Malaysia, Profesor Tan Sri Dato' Zulkifli Abdul Razak telah dipilih sebagai Presiden Persatuan Alumni yang baharu untuk tahun 2015 hingga 2017. Alumni bagi saya adalah sebahagian daripada nadi universiti. Kerana ini adalah orang-orang yang telah mendapat pendidikan, pengalaman daripada universiti. Dan saya rasa alumni adalah satu tempat di mana kita mula menabur bakti semula kepada universiti kita. Oleh itu, alumni saya rasa penting. Macam mana saya selalu katakan, orang berbudi kita berbahasa. Kita akan gerakkan alumni ini untuk mencorakkan balik universiti kita. Dan saya rasa alumni itu penting kerana mereka menjiwai misi universiti itu dan juga matlamat universiti itu dan mempertahankan tradisi dan juga apa tu warisan universiti ini. Kita faham tentang sejarah universiti, kita faham tentang budaya universiti dan ini menjadi salah satu daripada perkara yang dipentingkan dalam alumni untuk berbakti kepada universiti.